24 juta mah. Lewat Banjaran. Tuh. Bun. Jauh nih lewat tadi. Bun. Tuh. Oh, terus lari ya? Lari. Thank you.
kejadian itu kesurupan. Ja, ich auch. Setar tali pawai pilihan itu. Jangan gitu, jangan bisa minta jaket tag ini. Ini si Opa seru apa? Ini mah gendut pada badag ya mah nyengis.